Assalamualaikum, nama saya Nurul Ashikir binti Abdul Muttalib. Nombor ID PTM 1801-106-291. Hari ini saya akan melakukan satu permainan, iaitu yang berkaitan dengan nombor. Okay. Ini adalah permainan yang saya buat. Kanak-kanak memerlukan pembentuk botol dan meletakkannya di sini. Ini adalah tanda mula dan tarik lepas. Pembentuk botol tu akan ke sini, ke sini dan ke sini. Okey. Kanak-kanak dapat meningkatkan koordinasi mata kanak-kanak. Kanak-kanak juga dapat meningkatkan kemahiran motor halus kanak-kanak. Kanak-kanak juga dapat mempelajari tentang nombor menaik. Okey, apa itu nombor menaik? Okey, daripada nombor kecil sampailah nombor yang kebesar. Nombor yang besar iaitu daripada nombor 5, 10, 30 dan 50. Okey, kanak-kanak juga dapat belajar tentang penambahan nombor, iaitu 5, 5, 10, tambah lagi 10 jadi 20, tambah lagi 30 jadi 50. Jadi pada hari tersebut kanak-kanak dapat mengira penambahan hingga ke nombor 100.